kepakaran pihak berkuasa daerah Tak Bai, Selatan Thailand dalam memajukan industri pelancongan ditagih untuk dicontohi di Bandar Baru Perikanan Tok Bali, Pasir Putih, Kelantan. Menurut Ketua Jajahan Pasir Putih Muhammad Anis Husin, Tok Bali mempunyai banyak produk pelancongan yang boleh dibangunkan setanding dengan daerah Tak Bai. Jajahan itu mempunyai terusan Semerak dan Pantai Bisikan Bayu yang sangat berpotensi untuk menarik pelancong. Beliau menyatakannya selepas meraihkan delegasi 12 pegawai dari Tak Bai di Tok Bali yang diketuai pegawai daerah Tak Bai, Somsak Siti Warakam.